Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyyika wa rasulika an-nabiyyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina wa limasyayikhina wa li jami'il muslimina wal muslimat birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil wahdina ila siratikal mustaqim. Allahumma faqihna wa faqih ahlana wa auladana fi dinika. Allahumma inna nas'aluka 'ilman nafi'a wa rizqan thayyiba wa 'amalan mutaqabbala wa la hawla wa la quwwata illa billah al-'aliyyil 'azim al-'azizil hakim. Wa ba'du, tuan-tuan, puan-puan, muslimin muslimat rahimakumullah. Alhamdulillah kita bertemu pada pagi ini dan insya-Allah kita akan teruskan semula pengajian kita, pembacaan secara dengan masa yang ada ni lah. Secara ringkas insya-Allah kita akan membaca kitab Safinatun Najah dalam bidang ilmu fiqh insya-Allah. Dan hari ini insya-Allah kita akan mula masuk kandungan kitab, dan kita ambil lah dengan masa yang ringkas yang ada pada pagi ini untuk kita dapat baca satu ataupun beberapa muka surat lah, 2-3 muka surat insya-Allah daripada kitab kita. Baik. Qala al-Imam al-Musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa ulumi masyayikhina fid darain amin. Kita di muka surat 2 insya-Allah. Kita di muka surat 2. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin khatamin nabiyyin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wa la hawla wa la quwwata illa billah al-'aliyyil 'azim. Baik. Kita tengok terjemahan dulu. Terjemahan: dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Mengasihani. Segala puji bagi Allah yang merupakan Tuhan sekalian alam. Dengannya kami memohon pertolongan bagi urusan-urusan dunia dan urusan-urusan agama. Ini agama, urusan dunia dan agama. Kita ambil takat tu dulu insya-Allah. Lagi baru kita sambung. Tuan pengarang kita mulakan kitab dengan membaca, dengan menyebut Bismillahirrahmanirrahim. Dan menjadi kebiasaanlah para ulama kita dalam mengarang kitab ataupun dalam mengarang syarah, para ulama kita akan menghuraikan tentang perbincangan sekitar bismillah ini. Dan insya-Allah kita pun akan bincang jugalah pagi ini. Kita ambil sedikit sebanyak, kita menyebut tentang bismillah dulu, kemudian barulah kita bergerak kepada yang lain. Tuan Syekh kita memulakan lafaz bismillah ini, memulakan kitab beliau dengan lafaz bismillah. Seperti biasa, memulakan dengan lafaz bismillah ini kerana mengikut ta'assiyan, mengikut apa yang ada dalam Al-Quran, mengikut kitab Al-Quran lah. Sebab Al-Quran dimulakan dengan bismillah, yang dibahagian daripada surah Al-Fatihah. Dan juga dengan sebab beramal dengan satu hadis daripada Nabi SAW. Hadis ini sebahagian ilmuwan kita menghukumkan sebagai hasan. Adapun Al-Imam Ibn Hajar Al-Haytami mengatakan ada hadis ni adalah hadis yang sahih. Hadis daripada Rasulullah SAW yang diriwayatkan daripada beberapa rujukan hadis kita lah, antaranya Al-Imam Ibn Hibban,
Imam Ibnu Daud dan Imam Abi Daud, Imam Ibnu Majah, Imam An-Nasa'i dan sebagainya. Hadis yang berbunyi kulli amrin dzibalin, kullu amrin dzibalin ay halin yuhtamu bihi syar'an la yubda'u bihi. Lafaz hadisnya kullu amrin dzibalin, setiap perkara-perkara yang dzibalin, lagi saya akan teranglah, maksudnya perkara-perkara yang penting, la yubda'u fihi bilhamdillah au bihamdillah au bi bismillahirrahmanirrahim au bi zikrillah. Tuan Syekh memberi beberapa riwayat yang berbeza. Sesuatu urusan yang penting dan tidak dimulakan dengan puji-pujian kepada Allah, ataupun tidak dimulakan dengan menyebut nama Allah, ataupun tidak dimulakan dengan berzikir kepada Allah Ta'ala. Riwayat yang pelbagai, fahuwa ajzam au aqta' au abtar. Begitu juga lafaz riwayat yang berbeza, maka ianya akan terputus. Riwayat yang berbezalah. Cuma yang dimaksudkan dengan terputus itu disebut aqta', terputus ekor, ajzam seperti daging-daging orang yang kena sopak, sakit yang menyebabkan daging-dagingnya luruh. Tapi berujuk kepada maksud apabila sesuatu urusan itu tidak dimulakan dengan memuji Allah, ataupun tidak dimulakan dengan membaca bismillah ini, maka ianya akan naqisul barakah ataupun qalilul barakah, kurang keberkatan bagi urusan-urusan yang dibuat tadi. Perkataan zabalin ini, kullu amrin zibalin, setiap perkara yang memiliki al-bal ni. Apa maksud bal? Yang dimaksudkan di sini ialah semua perkara-perkara, kullu amrin muhim, perkara-perkara yang penting. Itu maksud zat ataupun zabalin, ataupun yang memiliki bal. Perkataan bal kat sini adalah hal wa sya'nun, keadaan dia itu di yuhtammu bihi syar'an. Perkara-perkara itu syarak mengambil berat padanya. Disebut oleh al-Imam Abdul Karim Al-Matari ni, dalam syarah dia disebut al-umur asy-syarifah, perkara-perkara yang mulia, perkara-perkara yang mulia dan perkara-perkara yang penting. Itu maksud zabalin. Jadi perkara-perkara yang tidak penting dan tidak menjadi tuntutan syarak, ataupun tidak diberikan kedudukan itu pada syarak, contohnya perkara-perkara yang haram, perkara-perkara yang makruh, itu juga perkara yang sekadar perkara yang dilihat tidak ada fokus ataupun tidak ada tujuan, maka tidaklah dianjurkan untuk kita membaca bismillah. Hari kita akan sentuh tentang hukum bismillah ni. Cumanya maksud perkara yang zabalin, maksudnya perkara yang mulia, al-umur asy-syarifah, dan juga perkara yang diambil berat oleh syarak. Maka apa-apa saja kategori perbuatan yang kita buat itu dituntut untuk kita mulakan dengan berzikir, menyebut Allah Ta'ala, dan juga dituntut untuk kita membaca bismillah. Dianjurkan oleh Rasulullah SAW. Tujuannya apa? Supaya menyempurnakan keberkatan di dalam perkara dan urusan yang kita buat itu tadi. Baik. Kemudiannya dari segi makna lafaz bismillah itu sendiri. Bismillah, kita ambil lafaz bismillah dulu. Bismillah itu maksudnya dengan nama Allah. Dengan nama Allah. Jadi dalam bahasa Arab tu dia ada huruf jar, ba itu, dan nama, dengan nama. Dan kebiasaannya bila jar dan majrur ini kita perlu, sebelum daripada dengan nama itu, perlulah ada perkataan yang di dalam istilah bahasa Arab disebut ditakdirkan. Ini kita anggarkan ataupun kita bayangkan perkataan itu wujud di situ, walaupun tidak disebut, tapi sebenarnya dia wujud. Sebab kita tak akan sebut di sekolah, kita tak akan sebut pi sekolah, kita tak akan sebut dengan kereta sahaja. Biasanya kita akan sebut saya pergi ke sekolah. Maksudnya dia ada perbuatan fi'il di situ. Ataupun saya berada di sekolah. Jadi dia tak akan datang saya saja tiba-tiba di sekolah, ke sekolah. Dia mesti ada perbuatan
sebelum kataan ke sekolah itu. Sama juga dengan nama Allah. Apa dengan nama Allah apa? Jadi kat situlah kita akan disebut takdirkan, yakni kita akan anggarkan ada kalimat sebelum dengan nama Allah. Jadi dalam situasi mengarang ini, tentulah perkataannya lah u'allifu. Ini aku mengarang dengan nama Allah Ta'ala. Jadi kalau kita makan, kita sebut Bismillahirrahmanirrahim tu, bermaksud aku makan dengan nama Allah Subhanahu Wa Ta'ala, ataupun dengan menyebut nama Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ini dalam kes kita ni, tuan pengarang, u'allifu, ni aku mengarang. Maksudnya di sini lah aku mengarang. U'allifu, yakni aku mengarang dengan menyebut nama Allah. Dan dalam syarah tuan Syekh sebut Al-Imam Imam Al-Mayhi dalam syarah Hasyiah Sittin juga dia menyebut Hasyiah Sittin Masail, dia kata ai u'allifu, aku mengarang Bismillahirrahmanirrahim, dengan menyebut nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Jadi perkataan dengan itu, maknanya sebelum tu kita akan sebut, kita akan nyatakan apa perbuatan yang kita sedang buat. Ni kalau kita makan, maksudnya aku makan dengan menyebut nama Allah. Kalau kita minum, Bismillahirrahmanirrahim, maksudnya kita sebut dan seakan-akan dalam hati kita, aku minum dengan menyebut nama Allah. Bila kita pakai baju pun samalah. Bila kita pakai baju, seakan-akan kita sedang sebut aku pakai baju dengan menyebut ataupun dengan nama Allah. Jadi tujuan kita sebut nama Allah tu apa? Kerana kita nak minta pertolongan. Asta'inu, supaya aku mohon pertolongan bagi Allah Ta'ala, dan aku memohon keberkatan daripada Allah Ta'ala dengan menyebut namanya, supaya sempurnalah dan bermanfaatlah urusanku dalam perkara yang kita sedang buat tadi. Jadi maksudnya seakan-akan Tuan Syekh kata, atlubu minallah an yu'inani ala ma af'aluhu. Maksudnya aku minta bantuan daripada Allah dengan aku sebut nama Allah ni. Sebenarnya aku sedang memohon bantuan dan aku sedang memohon keberkatan daripada Allah untuk segala apa yang kita sedang buat. Maksudnya bila kita makan tu, kita sebut nama, tujuannya apa? Tujuannya supaya, ya Allah, aku mohon bantuan dan pertolonganmu di dalam urusan makananku ini, supaya makan yang aku makan ini menjadi perkara yang membawa keberkatan kepada tubuh aku dan membawa kebaikan, keberkatan dunia dan akhirat. Bila juga kita minum, maka kita minta, ya Allah, aku memohon pertolongan dan bantuanmu supaya minuman yang aku minum ini mendapat kebaikan dan keberkatan, manfaatnya dunia dan akhirat. Begitu juga dalam Tuan Syekh kita mengarang kitab, Tuan Syekh memulakan dengan menyebut bismillah, yakni ya Allah, aku memohon bantuanmu di dalam karangan aku ini, supaya tulisan aku, karangan aku ini mendapat kebaikan dan keberkatan, bimbingan daripadamu, supaya manfaatnya berkekalan di dunia dan akhirat. Jadi sebelum daripada bismillah itu, sebelum daripada dengan nama Allah tu, ada perbuatan yang kita faham sendiri daripada apa yang kita sedang buat. Jadi perkataan bismillah ini, dengan itu sebahagian ulama mengatakan kita mohon pertolongan, musta'inan billah. Ada sebahagian mengatakan memohon keberkatan. Jadi dua-dua makna tu makna yang tidak bercanggah lah, insya-Allah semuanya makna yang sama. Kemudian ada faedah tambahan daripada huraian Syekh Al-Imam Ahmad Al-Mayhi Asy-Syaibini ni. Tuan Syekh sebut tentang sebelum kita sebut apa yang Tuan Syekh nak terang ni, kita serang dulu tentang makna Ar-Rahman dan makna Ar-Rahim. Perkataan Ar-Rahman bermaksud Al-Mun'im bi jala'inin ni'am. Pun ada tafsiran, ada huraian yang pelbagai juga. Semua saya petik beberapa tafsiran huraian yang disebut oleh sebahagian para ulama kita. Antaranya yang menyebut Ar-Rahman maknahu al-muhsin bin ni'amil azimah. Ini saya petik daripada syarahan Al-Imam Syekh Al-Mayhi. Dia kata perkataan Ar-Rahman adalah bermaksud Allah Ta'ala yang sentiasa membuat al-muhsin, membuat, memberi kebaikan, berbuat baik kepada hamba-hamba dengan nikmat-nikmat yang besar dan agung. Nikmat-nikmat yang besar, nikmat-nikmat yang besar seperti
disebut nikmat-nikmat yang besar ini dimaksudkan sebagai antaranya nikmat yang besar dikatakan seperti iman. Iman ni adalah satu nikmat yang besar. Kemudian al-afiyah, nikmat kesihatan, disebut sebagai contoh-contoh bagi nikmat yang besar. Al-aqlu, akal, fikiran ni nikmat yang besar bagi manusia. Kemudian al-ghina 'anil nas, kekayaan dan juga kecukupan yang menyebabkan kita tak perlu bergantung pada ini. Semua contoh-contoh nikmat-nikmat yang besar. Itu maksud Ar-Rahman. Satu tafsiran kepada maksud kalimah Ar-Rahman. Perkataan Ar-Rahim pula, Al-Muhsin, yang berbuat baik, yang memberi kebaikan kepada hamba-hambanya, bin ni'ami as-saghirah, dengan nikmat-nikmat yang kecil dan nikmat-nikmat yang halus. Nikmat-nikmat yang kecil dan halus ini sepertinya disebut yang nikmat yang sedikit, nikmat yang kecil, nikmat yang halus ini seperti dikatakan seperti tambahan rezeki. Sebab apa? Sebab diberi rezeki itu nikmat yang besar, nikmat yang menyeluruh, semua orang dapat. Tetapi ada sebahagian yang diberi tambahan rezeki. Tambahan rezeki itulah yang berbentuk nikmat yang halus. Sebahagian orang akan dapat dan sebahagian lain lagi mungkin tak mendapat. Begitu juga diberi tafsiran nikmat-nikmat yang halus ni dengan berbagai perkara yang lain lagi lah. Itu satu tafsiran. Adapun tafsiran yang lain ada yang menyebut Ar-Rahman bermaksud yang memberi nikmat, yang memberi kebaikan, memberi rahmat kepada hamba-hambanya secara yang meluas. Sama ada kepada mukmin, sama ada kepada fasik, sama ada kepada kafir, sama ada kepada binatang, sama ada. Itu maksud Ar-Rahman, al-baligh fir rahmah, yang sangat-sangat rahmat. Itu sebagian tafsiran. So, Ar-Rahman ni Allah Ta'ala adalah Tuhan yang mana rahmatnya rahmat meliputi semua makhluknya. Adapun Rahim, rahmat yang bersangatan hanya tapi khusus kepada hamba-hambanya yang beriman. Sebab tu ada sebahagian riwayat yang mengatakan Rahmanud dunya, Rahman, rahmat Allah Ta'ala ni rahmat. Allah Ta'ala bersifat dengan rahmat di dunia, wa rahimul akhirah, dan juga bersifat rahmat rahim di akhirat. Ini sebahagian tafsiran oleh Al-Imam Ibn Hajar dalam syarah Arba'in Nawawiyah beliau mengatakan Ar-Rahman bermaksud al-balighu fir rahmah wal in'am, yang bersangat-sangatan dalam memberi rahmat dan memberi nikmat, semua akan dapat. Adapun Ar-Rahim, Ar-Rahmah al-kathirah, rahmat yang banyak juga, tetapi ianya lebih khusus melibatkan orang yang beriman dan khusus melibatkan di akhirat nanti. Ini sebahagian tafsiran lah. Yang pentingnya kita mulakan urusan kita itu, kita mulakan perbuatan-perbuatan kita dengan menyebut nama Allah Ta'ala yang maha memiliki sifat rahmah. Kita mulakan urusan-urusan kita. Bahkan kitab Al-Quranul Karim sendiri Allah Ta'ala mulakan dengan kita menyebut nama Allah Ta'ala dengan sifat rahmah. Saya ingat masa belajar, hadir satu kelas dengan Fadilatu Syekh Ali Jum'ah Hafizahullah, Tuan Syekh Ali Jum'ah Hafizahullah. Tuan Syekh sebut, kita lihat bagaimana Allah Ta'ala mulakan memperkenalkan dirinya kepada hamba-hambanya. Allah Ta'ala ada banyak sifat-sifat keagungan. Begitu juga ada banyak nama-nama Allah yang mula ni banyak. Tetapi Allah Ta'ala pilih untuk mulakan kitab yang agung ini dan juga mulakan untuk memperkenalkan dirinya kepada hambanya dengan memulakan dengan menyebut sifatnya yang rahmah. Mula dengan menyebut sifat rahmah. Sebagai apa? Sebagai tanbih, peringatan kepada hamba-hambanya ini. Allah Ta'ala yang maha agung ini sifatnya adalah sifat rahmah. Dia ada sifat-sifat yang agung, yang hebatnya, tapi Allah Ta'ala mulakan dengan menyebut tentang sifat rahmah ini, kasih dan ihsan Allah Ta'ala kepada hamba-hambanya. Begitu juga Tuan Syekh sebut pengalaman beliau di Al-Azhar Syarif.
ketika masuk pengajian tu, Tuan Syekh kata, aku hadir kelas-kelas guru-guru dan masyayikh yang menghuraikan tafsir Quran. Kami berhenti pada kalimah Rahman Ar-Rahim ini saja selama hampir 6 bulan. Selama hampir 6 bulan berhenti pada kalimah Ar-Rahman Ar-Rahim. Lepas tu barulah masuk ayat-ayat dan huraian yang seterusnya. Jadi dimulakan pengajian, bahkan sunnah yang sama juga kita lihat pada para ulama, para ulama khususnya para muhaddisin, ketika mereka memulakan majlis hadis bersama murid-murid mereka, para ulama ini akan memulakan pengajian dengan membaca hadis al-musalsal bil awaliyah ataupun disebut hadis al-musalsal bil rahmah. Mula dengan cerita ataupun baca hadis tentang Rahman dulu, tentang rahmat Allah Ta'ala dulu. Hadis yang berbunyi Ar-Rahimuna yarhamuhumur Rahmanu tabaraka wa ta'ala. Allah Ta'ala Ar-Rahimun, hamba-hamba yang memiliki sifat rahmah, belas ihsan, yang memiliki sifat rahmat ini, yarhamuhumur Rahmanu, nescaya akan mendapat rahmat, akan diberi rahmat ke atas mereka ni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga akhir hadis lah. Jadi dimulakan pengajian dengan rahmat dulu. Dimulakan pengajian dengan diperingatkan para pelajar ni, talib ni, tentang sifat ar-rahmah. Jadi dibina jiwa orang Islam ni dengan yang asas yang utama lah ar-rahmah dulu. Kemudian barulah di situ datang kita bincang tentang al-adlu, keadilan. Sebab apa? Bila buat silap, buat kesalahan perlu dihukum. Tetapi hukuman itu dijiwai ataupun latar belakangnya adalah atas dasar rahmat. Kemudian bila dia berjihad, bila datang ayat-ayat jihad, ayat-ayat berperang, ayat perang itu difahami dan dipelajari tanpa memisahkan daripada prinsip utama dalam agama kita adalah prinsip ar-rahmah, ihsan, belas ihsan dan kasih sayang. Sebab itulah kita dapati ketika perang pun Rasulullah SAW ajar jangan ditebang pokok, jangan dicantah daun-daun, jangan dibunuh, jangan sekiranya musuh telah lari maka ada kaedahnya. Jadi di sana difahami agama kita ni menurut, kalau ikut Tuan Syekh saya kata apa, kita faham menurut piramid itu berdasarkan cara yang piramid yang betul. Ada sebahagian orang bila dilupakan tentang ataupun terpisah daripada nilai bagaimana para ulama, khususnya ulama di Al-Azhar Syarif ni mendidik dan membimbing umat Islam dalam memahami agama ni, mereka terbalikkan piramid itu. Dia bina itu tidak mengikut susunan piramid yang betul. Inilah kita kata sebahagian faedah lah yang saya boleh sebut tentang Allah Ta'ala mulakan kitabnya dengan menyebut sifat Ar-Rahman dan sifat Ar-Rahim. Faedah tambahan yang menarik daripada Syekh Ahmad Al-Mayhi Asy-Syaibani ni mengatakan, selalu kita dengar ucapan yang mengatakan lafaz Bismillahirrahmanirrahim ini adalah khulasah ataupun kesimpulan bagi keseluruhan kandungan Al-Quran. Kita sebut seluruh kandungan Al-Quran ini terkandung dalam surah Al-Fatihah. Itu semua jelas lah. Sebab disebut umul kitab, sebut umul kitab ataupun umul Quran. Dan keseluruhan kandungan Al-Fatihah itu terkandung dalam lafaz Bismillahirrahmanirrahim. Saya baca tuan-tuan untuk perkongsian kita bersama. Tuan Syekh kata, walihtiwa'il bismillah, oleh kerana bismillah ini mengandungi alasmillahil a'zam, mengandungi nama Allah yang paling azam, kalimah Allah, nama Allah, Allah itu mengandungi nama Allah yang paling mulia. Okey. Wa 'alal ismaini alladzaini bihima mansya'un ni'amid dunyawiyyati wal ukhrawiyyah. Begitu juga kalimah bismillah ini mengandungi dua nama Allah yang lain, iaitu Ar-Rahman Ar-Rahim, dan dua nama Allah yang mana ianya adalah titik tolak ataupun tempat titik tolak segala nikmat dunia dan nikmat akhirat. Sebab sifat Rahman, sifat Ar-Rahim ni kita sebut dia Rahmanud dunya wa Rahimul akhirah. Jadi inilah punca ataupun titik tolak segala nikmat yang Allah beri pada hamba-hambanya di dunia dan akhirat, sifat Rahman juga sifat Rahim.
kanat jami'atan li ma'anil Quran. Karena itulah lafaz bismillah ini dia mengumpulkan keseluruhan makna-makna Al-Quran. Sebab apa? Saya kata kerana Quran itu, saya kata allazi jama'a al-kutub as-samawiyah, kerana Quran inilah yang mengumpulkan segala kandungan yang ada dalam kitab-kitab samawi ni, kitab-kitab yang turun ni. Kerana apa? Kerana lianna makna al-Quran, saya kata kerana makna Quran inhasara fi bayan kamalatillah. Sebab apa? Sebab seluruh kandungan Quran itu adalah berfokus kepada nak menerangkan kesempurnaan Allah. Kita baca ayat Quran daripada awal sampai habis, kita akan jumpa semuanya ayat yang akan menyebut tentang kesempurnaan dan keagungan Allah. Itu satu, saya kata apa? Kandungan Al-Quran ini terhasil ataupun terkumpul kepada yang pertama, bayan kamalatillahi ta'ala, penjelasan kepada kesempurnaan dan keagungan Allah. Kemudian wabayani zuhuri rahmatihi wa tasarrufatihi, dan kemudian menerangkan segala zahirnya rahmat Allah Ta'ala dalam segala tindak tanduk perbuatan Allah Ta'ala. Quran ni akan terang, Allah Ta'ala buat begini, Allah Ta'ala laksana begini, Allah Ta'ala beri nikmat begini pada orang soleh, Allah Ta'ala balas pada orang-orang yang kufur dan ingkar. Semuanya itu atas dasar rahmat dan keadilan Allah belaka. Menerangkan, Quran menerangkan tentang segala tanda-tanda, bukti-bukti rahmat dan juga keagungan, kita kata perbuatan dan tindakan Allah terhadap hamba-hambanya di dunia dan akhirat. Kita akan jumpa ayat-ayat yang cerita tentang apa yang Allah lakukan pada hamba-hambanya di dunia. Kita akan jumpa ayat-ayat yang Allah sebut apa yang Allah akan laksanakan ke atas hamba-hambanya di akhirat. Jadi oleh kerana itulah, saya kata apa? Oleh kerana itulah wa qad ihtawat al-basmalah. Sebab itulah bismillah mengandungi segala perkara yang kita sebut tadi. Sebab apa? Dalam bismillah ada sebut tentang keagungan Allah Ta'ala, itulah nama Allah, Allah, dan juga mengandungi tentang sifat ar-rahmah, ar-rahmah dari segi lafaz nama Allah Rahman dan juga lafaz nama Allah Ar-Rahim. Jadi ia mengandungi segala bentuk rahmat dan juga memberi gambaran kepada segala perbuatan-perbuatan Allah terhadap hamba-Nya di dunia dan akhirat. Jadi itulah yang saya kata kandungan kepada bismillah ini mengandungi segala makna yang ada dalam Al-Quranul Karim. Kemudian sebahagian ulama kita bincanglah tambahan, sebab kita hukum fiqh kan, bila kita bincang ilmu fiqh ni tak akan lari daripada hukum fiqh. Sebahagian kalau ilmuwan dalam bidang hadis, dia akan huraikan bismillah itu mengikut riwayat-riwayat hadis. Kalau ulama akidah, dia akan huraikan bismillah itu mengikut perbahasan ilmu akidah, tentang manakah sifat Allah Ta'ala dan sebagainya. Begitu juga kalau dalam ilmu bahasa Arab, mereka akan hurai dari sudut bahasa Arab, yang mana jar majrur, yang mana ta'alluq, yang mananya kita takdirkah, yang mana kita sifat mausuf. Jadi dari segi perbincangan ilmu fiqh, biasanya kita akan, sebahagian ulama akan kupaskan tentang hukum membaca bismillah. Hukum-hukum membaca bismillah. Bagi membaca bismillah ni ada 5 hukum lah, sebab hukum fiqh yang 5 itu, hukum syarak yang 5, wajib, sunat, harus, makruh dan haram. Disebut hukum membaca bismillah wajib di sisi mazhab Imam Syafi'i ketika dalam solat. Ada ketikanya membaca bismillah tu hukumnya wajib, ni jelaslah ketika membaca al-Fatihah dalam solat. Yang keduanya sunat. Ini yang kita sebut hadis tadi, hadis pada perkara-perkara yang ada kemuliaan, dan juga perkara-perkara itu adalah perkara-perkara yang keadaannya ataupun sifatnya itu dituntut dan dinilai mulia oleh syarak. Seperti inilah, seperti mengarang kitab, seperti kita makan, seperti kita minum dan sebagainya. Perkara-perkara ini adalah perkara yang diambil berat oleh syarak. Okey. Kemudian hukum harus. Jadi kita boleh baca, tidaklah ianya dituntut secara khusus, tetapi boleh dibaca pada apa? Pada perkara-perkara yang tidak ada nilai tuntutan yang jelas daripada syarak, dan juga perkara-perkara itu tidaklah masuk dalam kategori yang makruh. Seperti apa? Seperti kita alih barang. Kita alih botol kita, contoh ni, duduk saja kita alih botol kiri dan kanan. Perkara itu perkara yang harus, dan tidaklah ada satu
kedudukan yang dituntut oleh syarak secara khusus, kita alih botol daripada kiri ke kanan, tetapi boleh, maka hukumnya harus kita membaca bismillah, boleh kita baca seperti mengalihkan sesuatu barang kepada satu tempat ke satu tempat yang lain. Hukum makruh membaca bismillah, perkara membaca bismillah itu sendiri hukumnya makruh pada perkara yang makruh lidzatihi, perkara itu perbuatan itu hukumnya makruh. Seperti apa? Seperti melihat kepada perkara yang dihukumkan makruh oleh syarak, maka makruh kita baca bismillah ketika itu. Antara contohlah yang disebut dalam sebahagian kitab fiqh ni, disebut kita melihat anggota kemaluan kita sendiri tanpa ada sebarang hajat. Jadi hukumnya makruh. Sebahagian kitab akan memberi contoh begini. Jadi masa dia nak tengok tanpa sebarang hajat itu, adakah dianjurkan untuk dia baca bismillah? Kita jawab tidak dianjurkan, bahkan makruh baca bismillah. Sebab dia tengok tanpa hajat itu sendiri adalah hukumnya tidak digalakkan, maka baca bismillah kepada perkara itu juga tidak digalakkan. Dan yang terakhir, hukum baca bismillah, hukum haram baca bismillah. Itulah pada ketika hendak memulakan membuat perkara yang haram li zatihi. Na'udzubillah min zalik. Sudahlah dia buat benda yang haram, sekiranya dia baca bismillah pula pada perkara yang haram itu, 2 kali dosa yang dia akan dapat. Contoh yang biasa diberi, dia minum arak, buat benda yang haram, tetapi dia baca bismillah untuk minum tadi, maka hukumnya haram. 2 kali haram ketika seseorang itu membaca bismillah untuk melakukan perkara yang haram. Itu sedikit sebanyak perbincangan tentang kalimah bismillahirrahmanirrahim. Cuma kesimpulan daripada makna bismillah ini bermaksud, ya Allah, aku menyebut dengan menyebut namamu, aku memohon pertolongan dan aku mohon keberkatan di atas segala urusan yang kita buat. Jadi kita tengoklah urusan apa yang kita buat, sebagaimana yang kita sebut pada awal tadi. Itu untuk sedikit sebanyak perbahasan tentang bismillah. Jadi kita sentiasa berada dalam naungan Allah lah. Kita ketika kita baca bismillah itu, kita hadirkan apa sahaja yang kita buat itu, kita memohon naungan dan juga kita meminta pertolongan dan kita memohon keberkatan daripada Allah dunia dan akhirat bagi urusan kita. Jadi yang tidak baca bismillah tadi tidaklah sampai tahap salah yang melibatkan dosa dan sebagainya, tetapi qalilul barakah ataupun naqisul barakah, kurangnya keberkatan. Itulah terjemahannya dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Mengasihani. Kemudian Syekh kata wabihi nasta'inu, dan hanya dengannya lah, wabihi, dan dengannya lah. Jadi kita terjemah, kita akan sebab apa bihi nasta'in tu dalam ilmu bahasa Arab ni kita ada ke depan dan ke belakang, dia bagi takdim, taqdim wa ta'khir tu. Terjemahnya hanya dengan Allah. Wa bihi nasta'inu. Ini hanya kepada Allah lah, hanya dengannya lah nasta'inu, kita memohon pertolongan. Ini yang kita baca dalam Al-Fatihah lah. Nasta'inu, kita memohon pertolongan. Sabar. Kita memohon pertolongan bagi urusan-urusan dunia dan agama. Ala umurid dunia waddin, kita memohon pertolongan bagi urusan-urusan dunia dan urusan-urusan agama kita. Bila kita sebut perkataan ad-dunya waddin, ini pun nak kena kita kupas juga sikit. Bila sebut ad-dunya, maksud zahir dunia ni benda-benda yang jelas lah depan mata kita, kehidupan di dunia ni lah. Yang paling jelasnya ialah kita sebut tentang al-ahlu wal walad, anak dan isteri juga termasuk dalam perkara urusan dunia kita. Begitu juga persoalan yang melibatkan harta, al-amwal, rumah, kereta, itu adalah persoalan dunia kita. Begitu juga dengan apa-apa sahaja perkara lah, daripada perhiasan, al-mata' dan juga az-zinah ni, perhiasan itu semua tu termasuk dalam dunia. Ini urusan dunia kita. Dan bila sebut ad-din, biasanya merujuk kepada apa? Kepada perkara yang melibatkan perintah-perintah agama, khususnya yang melibat secara langsung
dengan perkara-perkara yang ada kaitan dengan akhirat kita. Bila sebut perkara-perkara agama, maksudnya solat, puasa, zakat, haji. Begitu juga persoalan kehidupan selepas daripada mati, itu semua kita sebut ad-din, melibatkan agama kita. Dari segi lafaz, zahir lafaz itulah. Tetapi kita kena ingat juga, ada daripada bahagian-bahagian dunia itu, dia akan dikira sebagai sebahagian daripada akhirat. Sebab apa? Sebab perkara-perkara dunia itu digunakan dan dimanfaatkan untuk keperluan akhirat kita. Maka ianya tidak termasuklah dalam kategori dunia yang tercela. Bahkan boleh jadi bahagian dunia tapi yang bermanfaat di akhirat. Sebagaimana kita tengok hadis yang mengatakan tentang semua amalan anak Adam ini akan terputus kecuali sekian-sekian. Maksudnya itu dunia, anak-anak yang soleh. Dunia anak ni, tetapi memberi manfaat pada akhirat. Wasadaqatun jariyah, dan sedekah jariyah. Sedekah tu dengan harta dunia, tetapi dunia itu membawa manfaat pada akhirat. Jadi kesemua urusan-urusan dunia kita, bahkan segala urusan-urusan akhirat kita, kita mohon pada Allah Ta'ala akan bantuan dan taufik daripada Allah. Kita mohon bantuan dan taufik daripada Allah Ta'ala bagi kesemua urusan-urusan kita, sama ada urusan yang duniawi kita dan juga urusan-urusan agama dan akhirat kita. Kemudian ada satu lagi perbincangan, sehari dua ni yang orang duk bincang tentang ilmu dunia dan ilmu akhirat. Ini kita kena balik-balik pada pembahagian ilmu dari segi hukum. Kita tak boleh tengok semata-mata dari segi kategori. Maksud kategori ni kita tengok daripada bidang perbincangan. Jadi bila kita sebut ulumuddin ni, bila sebut ilmu-ilmu agama, biasanya ianya merujuk kepada ilmu yang berhubung kait dengan wahyu. Maksudnya berhubung kait dengan Al-Quran dan Sunnah. Apa sahaja yang berkait dengan Al-Quran dan Sunnah itu, dan juga yang terhasil ataupun terkeluar daripada kandungan Al-Quran dan Sunnah, terhasil daripada Al-Quran dan Sunnah, seperti ilmu fiqh, ilmu akidah, ilmu tauhid. Itu kita bincang dari segi kategori. Kita sebut ini ilmu agama. Sebab apa? Sebab kita bincang tentang miras an-nubuwah. Kita bincang tentang apa yang diwariskan kepada kita oleh Nabi SAW. Jadi ini kita sebut ilmu agama. Sebab apa? Perbincangan ini melihat dari sudut sumbernya ataupun dari sudut maudhu'nya, daripada bahan yang dibincangkan dan dibahaskan. Tapi ada kategori yang kedua. Kenapa kita tak sebut dia sebagai ilmu agama? Sebab apa? Sebab kita bincang dari segi kategori, ataupun kita bincang dari segi sumbernya, ambilannya itu, dan juga kajiannya disebut ilmu dunia. Sebab apa dunia? Sebab ia tidak berkait langsung dengan mengkaji Al-Quran, Sunnah, dan juga apa yang berkait secara langsung dengan Al-Quran dan Sunnah. Seperti apa? Seperti ilmu matematik, seperti ilmu engineering, ilmu pembinaan. Itu disebut ilmu dunia. Sebab apa? Sebab bincang tentang sumber tadi. Tentang sumber ini dari segi sumber dan bahan, ataupun kita dari segi maudhu' perbincangan ilmu tadi. Tapi kita tak boleh berhenti kat situ. Bukanlah nak kata silap, tapi kecelaruan yang berlaku tu sebab dia hanya bincang ilmu dunia dan ilmu agama itu, dia hanya berhenti setakat kategori. Kita kena sambung perbahasan tu, sebagaimana kita tengok dalam kitab Al-Majmu' oleh Al-Imam An-Nawawi rahimahullah. Dalam muqaddimah tu Imam Nawawi sebut jelas, ilmu yang ulumuddin itu sendiri pun ada yang kadar fardu ain dan ada kadar yang fardu kifayah. Maksudnya tak semua orang dituntut, tapi sebahagian orang dituntut untuk mempelajari ilmu agama itu sendiri. Begitu juga bila balik kepada ilmu dunia tadi, ada kategori-kategori yang ilmu yang kita sebut sebagai duniawi itu menjadi tuntutan fardu kifayah kepada umat. Contohnya ilmu hisab, ilmu tentang persoalan pertanian, hukum persoalan menjahit dan sebagainya. Maksudnya apa-apa saja yang ada keperluan kepada umat, maka ilmu yang dunia itu hukumnya adalah hukum fardu kifayah. Bila hukum fardu ni kita ingat, maksudnya benda tu benda yang pahala yang besar, dan juga benda itu adalah benda yang melibatkan keperluan yang besar pada umat. Jadi janganlah kita nak jadi orang yang kita
menyeluruh. Maksud menyeluruh tu, apa sahaja yang dituntut daripada ilmu-ilmu agama yang wajib ke atas kita belajar, kita nak belajar. Sebab Rasulullah sebut, hadis yang kita sebut awal-awal dalam pengajian kita, man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Kita ambil hadis ni dari segi tuntutan untuk kita semangat dalam mempelajari ilmu yang kategorinya kategori bincang tentang miras an-nubuwah, apa yang diwariskan oleh Nabi SAW daripada Al-Quran dan Sunnah. Begitu juga kita jangan lupa hadis Nabi SAW yang lain. Rasulullah sebut khairun nas anfa'uhum linnas. Sebaik-baik manusia lah manusia yang paling bermanfaat kepada manusia yang lain. Jadi salah satu cara nak menjadi orang yang memberi manfaat kepada manusia yang lain, salah satunya dengan cara kita ni menjadi orang yang boleh berfungsi dari segi imaratul ard ni. Kita melaksanakan tugas-tugas membangunkan muka bumi kita. Jadi di sini perlu pada ilmu perubatan, perlu pada ilmu hisab, perlu kepada ilmu pertukangan dan sebagainya. Maka di samping kita melaksanakan tugas fardu kifayah, kita juga boleh memberi manfaat kepada sesama manusia untuk tanggungjawab al-imarah, tanggungjawab kita membangunkan bumi Allah ni. Jadi tak mau, saya kata kita tak mau dengar lah, saya sendiri kena bagi faham. Kita boleh pilih tapi jangan sampai menidakkan. Orang kata ni semua ni dunia belaka, tak kena begitu. Sedangkan itu juga termasuk dalam tuntutan oleh syarak. Lebih-lebih lagi kita bincang bab kalau nak jadi seorang yang faqih, orang yang betul-betul faham hukum hakam dan orang yang betul-betul boleh mengeluarkan fatwa ni, dia kena lalui proses. Kita tahu proses fatwa tu start daripada menggambarkan permasalahan, dia panggil tasawur, kemudian barulah pergi kepada istilah takyif apa semua tu. Cuma nak sebut dia start dengan tasawur dulu, menggambarkan permasalahan. Jadi bagaimana seorang faqih, seorang fuqaha nak menggambarkan permasalahan ataupun perkara yang sedang berlaku pada umat ni dalam keadaan dia tidak ada alat yang mencukupi untuk menggambarkan perkara depan mata dia. Sebagai contoh hari ni, minta maaf sebut, contoh kita nak faham situasi wabak yang menimpa manusia. Bagaimana dia nak faham tentang wabak, bagaimana dia nak faham tentang ubat-ubat, bagaimana dia nak faham kalau dia ni jauh dan tidak ada langsung pengetahuan dalam perkara-perkara ini. Jadi bagaimana kita nak harap dia boleh keluarkan satu hukum ataupun satu fatwa yang tepat dalam keadaan tidak kecukupan alat ini. Jadi kita nak sebut apa-apa saja perkara-perkara yang kita sebut ilmu sama ada dunia ataupun ilmu agama ataupun ilmu yang libatkan akhirat, kesemuanya sekiranya dilaksanakan dengan tujuan untuk melaksanakan perintah Allah dan untuk membawa manfaat kepada manusia, maka itu semua adalah perkara yang daripada agama. Maksudnya daripada tuntutan agama. Bila kita buat, maksud kita sedang menunaikan perintah Allah, kita sedang membawa manfaat kepada sesama manusia, sesama umat Islam itu sendiri. Jadi kita kata semuanya bermanfaat belaka. Lorongkanlah, halalkanlah anak-anak kita ni mengikut apa yang dilihat minat, kecenderungan dan juga bakat mereka, dan kita niatkan semua tu untuk umat belaka. Pada masa sama kita tidak mengabaikan, kita tak mengabaikan tanggungjawab untuk menambah pengetahuan agama bagi anak-anak generasi muda kita ni. Itu yang sikitlah saya nak tambah sebut tentang soalan umur di dunia wad din. Wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammadin khatamin nabiyyin. Yang ni saya minta izin pada semua, minta maaf lah, kita setakat ni kelas sempat 45 minit lebih kurang, dan ada kadang-kadang kalau tuan-tuan perempuan tengok saya bincang tu panjang sikit, kita inilah tempo ataupun perjalanan kelas lah setakat yang saya nampak yang saya akan buat lah, insyaAllah. Ada masa-masa kita akan speed, tapi kita saya sebut terus terang, saya sebut siap-siap, kita tidak ada rushing untuk khatam. Kita akan khatam pelan-pelan, insyaAllah akan sampai masa. Cuma ya, kita tengok baca tu nak kata santai, taklah santai, tapi kita nak baca, kupas dan bincang secara perlahan, dan tidaklah terlampau perlahan sangat, tapi sesuailah dengan kadar yang kita kata pengajar secara online ni, insyaAllah. Kita berhenti setakat ni dulu, tapi hari ni kiranya kita dah sentuh sedikit sebanyak tentang bismillah,
Alhamdulillahirabbil alamin itu kita tak sentuh, kita tak sentuh sangat, tapi kita sentuh tentang persoalan memohon pertolongan, kita minta bantuan dan pertolongan daripada Allah di atas segala urusan dunia dan urusan akhirat kita. Wallahu alam. Insya-Allah minggu depan kita sambung dengan bincang tentang selawat pada Nabi SAW, dan kita akan sambung tentang rukun Islam insya-Allah pada minggu depan. Jazakumullah khairan. Saya mohon maaf atas segala kekurangan, dan sekiranya ada apa-apa yang tidak tepat itu mohon diberi diberi tambih dan diberi teguran dengan baik insya-Allah. Jazakumullah. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahirabbil alamin. Jazakumullah khairan. Wassalamualaikum warahmatullahi